Siakap masak pedas, siakap masak merah, siakap masak kicap, siakap masak tom yam kita hari ini. Okey guys, sekarang kita nak buat siakap masak tom yam. Okey. Pertama sekali kita kelar ikan ni bagian belakang dia. Tujuan dia bagi dia cepat masak tau. Nah, kita kelar bagian belakang. Okey, dalam masa yang sama kita sediakan air dengan kuali. Kita masak tom yam 2 sudu paste tom yam. Paste tom yam kena lah ada. Masak tom yam, paste tom yam kena ada. Tambah lagi sikit. Okey, kita buka api. Kita biarkan dulu dia ni mendidih. Okey. Kemudian ikan masuk je dalam. Kemudian kita tutup guys. Tutup, tujuan dia bagi dia cepat masak Okey. Sekarang kita sediakan dia punya bahan-bahan. Okey, pertama sekali kita kena ada serai, lengkuas. Apa serai, lengkuas ni? Lengkuas ni dua ni je lah. Dua nepis sikit macam ni. Kemudian bawang Holland. Bawang Holland ni kita. Kemudian cili padi. Cili padi yang merah. Kalau nak pedas, boleh kita letak banyak. Okey. Kemudian cili merah ni, cili merah besar. Kita bagi dia apa? Nampak cantik lah warna-warni hiasan. Kemudian daun limau. Daun limau ni kita campur sekali dalam ni. Kemudian akar ketumbar guys. Akar ketumbar. Ni bahan-bahan dia. Kemudian limau nipis. Limau nipis lagi di power tau. Jangan limau botol tau. Kalau limau nipis lagi sedap. Makan pertama. Okey. Kita tengok ikan kita. Okey, ikan kita pun dah separuh masak. Kita tunggu sekejap lagi. Kita tutup dulu. Guys, kita tengok ikan kita dah masak ke belum. Ikan kita pun dah separuh masak. Okey, sekarang kita masukkan dia punya bahan-bahan tadi. Bawang Holland, serai, lengkuas semua masuk dalam Kemudian kita buka api balik. Tomato last sekali, nanti baru kita kita letak. Okey. Sekarang kita perasakan dengan mari. Ajinomoto. Yang tak suka ajinomoto tak letak Tu gula 2 4 gula garam, kecap sotong 2 air limau 4 sudu. Kemudian sos tiram. Okey, kita tunggu sekejap. Kita tutup lagi. Okey guys. Kita tengok ikan kita. Okey, dah masak guys. Okey, bila dah masak kita last sekali kita letak tomato. Okey, ikan kita angkat. Ikan tu kena jaga-jaga angkat dia, tak patah. Okey, dia punya kuah dia, kita hidang punya kuah.
Okay, kuahnya jangan banyak-banyak sangat eh, nanti dia tumpah. Okay, last sekali kita tabur daun ketumbar guys. Daun ketumbar ni kena ada eh, tom yam kena ada daun ketumbar tau. Tak ada daun ketumbar memang tak jadi. Okay guys, inilah dia siakap masak pedas, siakap masak merah, siakap masak kicap, siakap masak tom yam kita hari ni. Okay, selamat mencuba. Jangan lupa follow, like, comment, subscribe. Bye bye.